Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang telah kita bacakan dalam video sebelum ini merupakan petikan daripada surah yang ke-32 dalam susunan tertib Mushaf Al-Quran. Mengandungi 30 ayat dan sebagaimana surah Makkiyah yang lain, ia menyentuh tentang antara lain penurunan Al-Quran, tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peringkat kejadian manusia, sifat orang mukmin dan banyak lagi aspek yang berkaitan dengan akidah dan akhlak Islamiah. Surah ini dimulakan dengan fawatihus suwar atau huruf-huruf tunggal yang maknanya hanya diketahui Allah Subhanahu wa taala. Fawatihus suwar atau dikenali juga sebagai huruf-huruf muqatta'ah menunjukkan bahawa Al-Quran bukan ciptaan Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau manusia-manusia lain, melainkan ia merupakan kalamullah Subhanahu wa taala yang agung. Antara huruf-huruf muqatta'ah yang terdapat dalam Al-Quran adalah seperti Alif Lam Mim, Alif Lam Mim Sad, Alif Lam Ra, Taha dan sebagainya. Fokus perbincangan adalah kepada ayat 15 hingga 16 surah Sajdah yang menyenaraikan sifat-sifat mahmudah seseorang mukmin. Antaranya ialah yang pertama, selalu bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala kerana mengagungkannya dan bersifat merendahkan diri serta tidak sombong. Yang kedua, orang mukmin juga sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala dengan berzikir. Yang ketiga, melazimi qiyamul lail, dan yang keempat, selalu menginfakkan harta, masa, ilmu serta tenaga pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran banyak sekali menerangkan tentang sifat-sifat orang beriman dan bertakwa, seperti yang telah kita pelajari dalam awal Suratul Baqarah dalam ayat 133 hingga 134 Surah Ali Imran, dan dalam ayat 1 hingga 11 Suratul Mu'minun sekadar menyebut beberapa ayat. Ayat 15 hingga 16 Suratul Sajadah ini merupakan kesinambungan daripada penyenaraian sifat orang beriman untuk kita contohi. Antara sifat orang beriman yang disebutkan secara khusus dalam ayat ini ialah yang pertama, selalu sujud kepada Allah Subhanahu wa taala atau dalam kata lain mendirikan solat. Orang yang beriman sentiasa menyedari matlamat kehidupan di dunia adalah untuk menggapai keredaan Allah Subhanahu wa taala. Justeru, mereka berlumba-lumba melakukan ibadah dan kebaikan semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala, terutama dengan melazimi solat fardu berjamaah, melakukan solat-solat sunat seperti solat sunat rawatib, solat sunat tahajud, solat duha dan solat-solat sunat yang lain. Sifat orang beriman yang kedua ialah sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Orang yang beriman sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala dengan cara berzikir seperti membaca dan mentadabbur Al-Quran, bertasbih, bertahmid, bertakbir dan bertahlil dengan lafaz dan cara yang maksur. Sifat yang ketiga ialah tidak takabur. Orang beriman bersifat tawaduk dan merendahkan diri lantaran sedar dengan nikmat dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mereka menjauhkan diri daripada bersifat takabur kerana hanya Allah Subhanahu wa taala yang layak bersifat sedemikian. Sifat keempat ialah melazimi qiyamul lail. Orang mukmin akan sentiasa berusaha melakukan qiyamul lail kerana ia waktu yang sangat sesuai untuk bertaqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala, bertepatan dengan amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para salafus saleh.
Dan sifat yang kelima ialah menginfakkan harta ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Harta yang kita miliki merupakan amanah Allah Subhanahu Wa Taala, justru perlu diinfakkan kepada golongan yang berhak seperti fakir miskin mahupun kepada organisasi yang melakukan kebajikan dan dakwah. Banyak kisah sahabat yang memaparkan sifat pemurah mereka dalam melakukan infak, seperti kisah Abu Bakar As-Siddiq, Uthman bin Affan dan Abdurrahman bin Auf. Sifat ini menjadi bukti keimanan sejati mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai rumusan, Allah Subhanahu Wa Taala telah menjanjikan keampunan, rahmat dan syurganya kepada orang yang beriman dan bertakwa, sebagaimana firman-Nya dalam surah Ali Imran ayat 133. Justru Allah Subhanahu Wa Taala menyenaraikan sifat-sifat orang mukmin dan bertakwa semata-mata kerana rahmat-Nya, agar dijadikan panduan oleh mereka yang mencari keredaan-Nya di dunia dan rahmat-Nya di akhirat. Apakah pengajaran yang dapat kita ambil daripada ayat ini? Sebagai seorang mukmin, kita hendaklah mendirikan salat fardu dan sunat secara istiqamah agar sentiasa diberi hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kedua, sebagai seorang mukmin, kita perlu berusaha menjauhkan diri daripada bersifat takabur kerana ia merupakan sifat mutlak Allah Subhanahu Wa Taala. Ketiga, sebagai seorang mukmin, kita hendaklah berlumba-lumba membelanjakan harta ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai bukti keimanan kepada hari akhirat. Sebagai seorang mukmin, kita perlulah melazimi qiyamul lail kerana ia merupakan satu kemuliaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang kelima, sebagai seorang mukmin, kita perlu sentiasa berzikir sebagaimana yang dianjurkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, agar segala amalan kita diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian.